Video. Jalan. Hai, kasih bodoh ni saja pak ini. Nanti. Ya. Nampak si Anton tu. Anton lah. Wahan cukup lah. Ya wahan itu. Teri. Mari kita tengok di sini lagi. Video ni. Ya. Video ke? Ya. Saya video ambil ni. Semua video. Jap. Lari. Come on. Go. Ya, tunggu. 1, 2. Satu, dua. Tiga. Satu, dua. Tiga, empat. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Baris.
pa yung parang sabi niya. Mel. Ay, si Krenja sa mo dyan. Sila ka. Habis film. Wah, sudi. Oh, batu-batu. No. Yeah, because my hand very sick. You like this? Yes. Untuk kedua. Eh, benar. Ada. Ya, tinggal tidak mati ngebawa nih. Jalan terus saja. Tidak, gayat. Burung jaga. Inilah Sky Bridge Korea. Mantap lah boleh sampai sini. Sampai juga dah.